Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca surah kafi ayat 1 hingga 10. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا باكفين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه لها لنبلوهم ايهم احسن عملا وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا اذ اوى الفتيه الى الكهف فقالوا ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا صدق الله العظيم صلى الله ربنا على النور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله على النور المبين احمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا. أحمد المصطفى سيدي المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, ولا ولا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma hdi qalbi wa saddid lisani bihaqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tama sekali nawaitul i'tikaf fi hadhal masjidi sunnatan lillahi ta'ala Kedua, radina billahi rabbah, kami semua redha Allah Tuhan kami Wabil islami dina kami semarada islam cara hidup kami Wabi muhammadin rasulah Dan kami semarada bahawa muhammad Sallallahu alaihi wasallam seorang rasul Allahumma anta rabbi La ilaha illa ant Walaqtani wa ana abduk Wa ana ala ahdika wa wa'adika mas أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Amma ba'ad Terima kasih pengurusi majlis yang berusaha ketua imam Masjid Al-Imam Syafi'i Tuan-tuan imam, para pegawai masjid Seterusnya tamu-tamu jamaah -tamu, lah, yang bawah tak nampak ni. Tadi pihak masjid susun di bawah. Tapi lagi ramai yang tak nampak. Sebab tu saya naik ke atas boleh ke? Kau suruh turun bawah. Ataslah. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ni kita dalam masjid, dalam rumah Allah. Tak ada orang tunggang arak dalam rumah Allah. Tidak ada orang berzina dalam rumah Allah. Tidak ada orang yang datang men untuk mencuri pada malam ni dalam rumah Allah. Semua yang datang pada malam ini, wahai Allah. Kami semua datang untuk mendapatkan reda dan keampunanmu. Kami semua datang pada malam ni, wahai Allah untuk mendapatkan kasihmu kami semua datang pada malam ini wahai Allah kerana kami yakin dengan janji syurga firdausmu untuk kami duduk dan menetap bersama dengan kekasih kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita malam ni ada satu benda yang sangat beruntung untuk umat Nabi Muhammad yang hidup sampai malam ni sebab Nabi Isa AS belum dibawa turun oleh Allah SWT. Beliau ada belum wafat. Ada di langit sampai di malam ini. Beliau adalah seorang Rasul. Bukan Nabi biasa. Bahkan bukan Rasul biasa. Rasul Ulul Azmi. Bayangkan satu hari nanti Rasul yang bernama Isa ibn Maryam itu Akan turun Memerintah Mengawal Menghimpunkan semua umat Islam Di bawah satu bendera Kesemuanya Islam Tidak ada lagi seorang pun Satu organisasi pun yang berani untuk Mempersendakan Islam Ketika mana bumi ini ditadbir oleh seorang Rasul Iaitulah Rasulullah Isa ibn Maryam alaihi salam. Semoga kita sempat untuk bersama beliau satu hari nanti dan bersama dengan Imam Muhammad ibn Abdullah Al Mahdi menegakkan agama Islam di atas muka bumi Allah Semalam saya ceramah bunyi takbir dua hari lepas di Putrajaya. Pelik juga tu. Ha. Kemudian semalam pun saya ceramah di Bandar Turaza pun bunyi takbir. Di Ibu Negara Malaysia, Kuala Lumpur. Dan malam ni pun ramai anak-anak muda yang hadir. Yang melaungkan takbir. Semoga tuan-tuan, anak-anak, adik-adik yang ada ni semua istiqamah beribadat dan juga beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin insyaallah. Ada tetamu yang dihantar oleh Allah akan datang dalam masa lebih kurang seminggu lagi. Tetamu itu namanya Ramadan. Seorang tetamu yang mulia. Sesiapa yang menyambut Ramadan dengan baik Allah akan memuliakan orang itu. Sebab itu Allah sendiri sebut di dalam satu hadis qudsi. Yaqulullah. Hadis qudsi ini wahyu direct kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa perantaraan Jibril. Wahyu Allah direct kepada Rasulullah dan kemudian Nabi terus sampaikan kepada umat. Maka berfirman Allah Subhanahu wa taala, kullu amal ibni Adam tiap-tiap kebaikan dan ibadat yang dilakukan oleh anak-anak Adam adalah untuk dirinya. Al hasanatu asri amsalha satu kebaikan dan ibadat yang dilakukan aku gandakan sepuluh satu sedekah digandakan sepuluh. Satu solat raka'at digandakan sepuluh. Satu huruf Al-Quran digandakan sepuluh. Ila sab'imi ati da'fin. Dan ibadat-ibadat ini bukan sahaja digandakan sepuluh. Ada ibadat digandakan dua puluh. Ada ibadat digandakan sembilan puluh. Ada ibadat digandakan 27 kali ganda seperti mana solat fardu yang kita buat cara berjamaah. Ada ibadat Allah ganda 100, ada ibadat Allah ganda 200, ada ibadat Allah ganda 300, ada ibadat Allah ganda 500. Ada ibadat yang Allah sebut kepada Rasulullah dalam hadis Qudsi ini ila sabi'ati dha'fin Aku gandakan sebahagian ibadat sehingga tujuh ratus kali ganda melihat kepada iman dan keikhlasan seseorang itu melakukan ibadat itu kepada Allah. Illa siyam Kecuali puasa. Wahai Muhammad, tahu kepada umat kamu pahala puasa Ramadan. Aku rahsiakan pahala puasa Ramadan bukan digandakan sehingga 700 kali ganda tetapi pahala puasa Ramadan aku rahsiakan fa innahu li wa ana ajzi bihi sesungguhnya puasa Ramadan itu untuk aku anak-anak Adam berpuasa untuk aku mereka berpuasa meninggalkan syahwat untuk aku mereka meninggalkan syahwat makan kerana aku. Mereka meninggalkan syahwat minum kerana aku. Mereka meninggalkan syahwat jimak kerana aku. Fa'innahu li. Dengan sebab itu puasa Ramadan dia untuk aku. Wa ana ajzi bihi dan aku yang akan memberikan balasan khusus untuk anak-anak Adam yang berpuasa. La ya, ilaha illallah. Wah, okey baik. Okey. Cuba suara. Iklan dua minit. Boleh. Alhamdulillah. Okey, <laughs> Tak ada unsur sabotaj eh. Jangan <laughs> Jangan Jangan buat iklan apa-apa. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ سُبْحَانَ اللَّهُ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ ۖ فَإِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ سُبْحَانَ اللَّهُ وَالْحَمْدُ لِلَّهُ Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maklumat secara direct menyebutkan kepada kita malam ni insyaallah malam ni kita berazam InsyaAllah untuk tidak meninggalkan walaupun satu hari puasa Ramadan. InsyaAllah. Kerana yang dijanjikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sebut kepada Nabi direct, wahai Muhammad. Disebabkan mereka tinggalkan makan kerana aku. Disebabkan mereka tinggalkan minum kerana aku. Disebabkan mereka tinggal syahwat mereka kerana aku. Walaupun orang kalau dia nak makan dalam rumah tak ada orang tengok, kalau dia nak minum dalam rumah tak ada orang boleh tengok, dia boleh keluar dan mengaku bahawa dia berpuasa. Itu beza puasa dan juga solat ataupun zakat. Solat sebab dia amalan ibadat yang ada rokok, ada qiyam, ada sujud. Orang boleh tengok dengan mata. Dia buat zakat orang boleh tengok dengan tindakan dia keluarkan duit dia bayar zakat tetapi seorang yang berpuasa apabila dia berdiri di depan kita kalau tadi dia makan dan minum dalam rumah dia tak ada siapa pun tengok dia boleh tipu semua orang bahawa dia berpuasa beza dengan haji beza dengan umrah beza dengan zakat beza dengan solat Disebabkan manusia itu jujur bila dia berpuasa. Dalam rumah dia tak makan minum. Dalam pejabat dia tak makan dan minum. Dia tinggalkan syahwat makan dan minum antara syahwat yang paling seronok atas muka bumi Allah. Dia tinggalkan syahwat jimak pada siang hari dalam bulan Ramadan kerana Allah. Wa ana ajzi bihi pahala Ramadan berpuasa Ramadan yang besar itu akan dilihat oleh setiap kita di mahsyar kerana setiap ketulan dosa dan pahala akan dilihat di mahsyar seperti mana tuan-tuan pada malam ni dapat melihat saya dan masjid yang tersergam indah pada malam ni malam ni tuan-tuan tengok saya tuan-tuan tengok kanan tuan-tuan tengok kiri tuan-tuan tengok kipas yang besar ini seperti itulah tuan-tuan akan melihat dosa dan pahala dan nanti di mahsyar ketika mana nama kita dipanggil untuk menghadap di hadapan Allah di mahsyar ketika mana perbuatan-perbuatan dosa dan pahala kita dibuka dan diselidik satu persatu tahun demi tahun bulan demi bulan minggu demi minggu hari demi hari jam demi jam men demi men amalan kita dibuka dibentangkan ditelanjangkan di depan semua makhluk waktu itu kita akan tengok amalan kita dengan zahir mata kita ketika itu barulah kita faham hadis qudsi yang saya bacakan pada malam ini bila Allah sebut wahai Muhammad rahsiakan pahala berpuasa Ramadan wahai Muhammad Nanti aku akan tunjukkan kepada mereka betapa besarnya pahala berpuasa Ramadan. Kerana umat kamu dan hamba-hambaku meninggalkan syahwat-syahwat mereka untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Satu. Yang kedua, kata para ulama, Kon kun, kun rabbanian wala takun ramadhanian. Jadilah kamu sepanjang hidup kamu hamba kepada Allah dan janganlah kamu jadi sepanjang hidup kamu hamba kepada Ramadan. Iaitu mereka yang hanya solat dalam bulan Ramadan. Luang pada bulan Ramadan tak ada tak semayang. Mereka hanya membaca Quran dalam bulan Ramadan. Habis Ramadan tidak ada satu muka surat pun mereka membaca Quran. Mereka hanya membanyakkan sedekah dalam bulan Ramadan. Selesai Ramadan, mereka tidak lagi bersedekah dan membantu orang susah. Kun Rabbaniyan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Jadilah saya dan kita semua hamba Allah. Dan janganlah kita jadi hamba kepada Ramadan semata-mata. Kerana kesemua Rasul Kesemua Nabi Mereka berjaya apabila mereka keseluruhan hidup mereka Daripada balik mereka Sampailah saat akhir mereka menembuk Menghembuskan nafas yang terakhir Mereka adalah hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Mereka menyembah Allah kerana dia Allah mereka solat kerana dia Allah mereka puasa Ramadan untuk dia yaitu Allah. Mereka membaca Quran untuk dia yaitu Allah. Keseluruhan kehidupan dan ibadat kebaikan mereka dilakukan untuk Allah. Jalla jalaluh. Nabi Adam AS umur 960 atau 940. Dua tu saya tak ingat. Umurnya seribu. Kemudian Nabi Adam sedekahkan umurnya lebih kurang 40 tahun kepada <coughs> Daud AS. Nabi Daud. Panjanglah cerita tu. Saya tak mau sebut di sini. Nabi Adam <coughs> sedekahkan umurnya kepada Daud AS. Lebih kurang 40 tahun kalau tak silap saya. Ini hadis sahih. Maka umur Nabi Adam berkurang daripada seribu yang diberikan oleh Allah jadi sembilan ratus enam puluh. Sembilan ratus enam puluh tahun. Umur ratus-ratus tahun ini umur sebahagian besar para Rasul. Semua ratusan tahun. Yang paling pendek di kalangan rasul umurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 63 Rasulullah 63 Nabi wafat Tetapi kenapa beliau menjadi presiden para nabi dan rasul sebabnya sekejap lagi saya sebutkan Sekejap lagi saya sebutkan Nabi Adam 960 tahun saya nak sebutkan kepada tuan-tuan, Nabi Adam 960 tahun melakukan kesalahan kepada Allah sekali. Salah. Sekali. Apa kesalahan tu? Makan buah dari pohon yang dilarang oleh Allah dalam syurga. Itu je kesalahan Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin menangis nabi adam pada hari melakukan dosa di dalam syurga menangis nabi adam pada hari melakukan kesalahan di dalam syurga angkat tangan nabi adam kepada allah wahai tuhan kami zalim diri kami wahai allah aku salah wahai allah rabbana zalamna anfusana Wa illam taghfir lana wahai Allah kalau engkau tak ampunkan kami wa tarhamna wahai Allah kalau engkau tidak mengasihi kami wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin kami akan menjadi rugi wahai Allah tuan, -tuan muslimin muslimat itulah satu-satunya kesalahan yang dilakukan oleh Nabi Adam kita hari-hari bohong orang hari-hari tipu orang tipu suami tipu isteri tipu anak-anak tipu ayah tipu mak tipu cikgu tipu kawan lagi wajib wa illam taghfillana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin itu rasul itu rasul itu yang diajarkan oleh para rasul kepada kita bila melakukan kesalahan mereka mengaku di depan Allah mereka sebut kesalahan itu kepada Allah dan mereka berikrar untuk tidak mengulangi kesalahan itu Nabi Yunus ibn Matta ketika mana melakukan kesalahan kepada Allah lalu dibuang ke dalam laut yang bergelora datang ikan menelan Nabi Yunus kalau dia gigit hancur dah tubuh Nabi Yunus. Jerung kan? Tetapi ikan itu menelan Nabi Yunus ibn Matta, seorang rasul yang soleh. Bila ditelan ikan berada di dalam perut ikan yang gelap gelita, sempit, busuk, kotor, gelap. Kemudian ikan itu pula turun ke dasar lautan. Nabi Yunus masih lagi meneruskan ibadat dan zikir kepada Allah Tengok tuan-tuan Para Rasul ajar kita Untuk beribadat bukan hanya dalam bulan Ramadhan Ini yang saya sebut tadi Untuk, ram untuk ibadat berta'ati Allah Menta'ati Rasulullah Menghidupkan sunnah-sunnah Nabi bukan hanya dalam bulan Ramadhan minta dengan Allah wahai Allah lembutkan hati kami untuk sujud kepadamu wahai Allah sepanjang hidup kami minta sebab itu nabi Yunus ibn Matta nabi Yunus ibn Matta ketika mana ditelan oleh ikan yang besar ikan itu bawa nabi Yunus ke dasar lautan yang gelap gelita pada malam yang gelap gelita, di dalam perut ikan yang gelap gelita, gelap di dalam gelap, di dalam gelap, tidak menghalang untuk Nabi Yunus sebut, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. Subhanallah. Ini ibadat Rasul yang saya nak ajak semua umat Nabi Muhammad untuk kita ibadat sepanjang tahun. Dalam rautah kita ibadat, depan multazam kita ibadat, dalam rumah kita kita ibadat, dalam masjid kita ibadat. Dalam Ramadan kita ibadat, di luar Ramadan kami ibadat, wahai Tuhan kami. Kerana kami berikrar setiap hari dalam solat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita berikrar tiap-tiap hari kita semayang dalam doa iftitah kita Inna Salati Wanusuki Salat kami Ya Allah ibadat kami Ya Allah hidup kami kesemuanya Ya Allah mati kami kesemuanya Ya Allah Lillahi Rabbil Alamin untuk Allah Jalal Jalalo. Kita hamba abdi, kita salat, kita ibadat, kita merdeka, kita ibadat, kita ada jawatan, kita ibadat, kita tak punya jawatan, kita ibadat. Duit kita tak cukup, kita ibadat kepada Allah. Duit kita lebih, kita ibadat kepada Allah. Kita ibadat bukan kerana makhluk. Kita ibadat untuk untuk Allah. Ibadat untuk untuk Allah. Tuan-tuan sekalian, Ramadan datang kita beribadat. Keluar Ramadan, kita meneruskan amal ibadat. Di situ manisnya. Sebab itu, Uwais Al-Qarni yang beribadat kerana Allah. Uwais ni orang Yaman. Uwais Ibn Amir Al-Qarni. Dia orang Yaman. Dia hidup pada zaman Rasulullah. Hidup Uwais Al-Qarni hidup pada zaman Rasulullah hidup. Tetapi yang ajaibnya, beliau tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah. Kenapa? Walaupun Uwais hidup pada zaman Nabi hidup di Madinah, Uwais hidup di Yaman, Uwais sampai Nabi wafat tak pernah bertemu muka dengan Nabi. Sebab dengan keluarganya di Yaman, sibuk menjaga ibunya yang sakit. Berkhidmat untuk ibu kerana Allah. Jaga keluarga kerana Allah. Tuan-tuan, Nabi hidup di Madinah. Tapi Uwais tak pergi. Uwais sayang dengan Allah, Uwais rindu Allah, Uwais sayang Nabi, Uwais rindu Nabi. Rindu dan cinta Uwais sampai kepada Allah, rindu dan cinta Uwais Al-Qarni sampai kepada Nabi. Sehingga Nabi sebut kepada Umar dan Ali, Nabi kata wahai Umar Sekiranya kamu didatangi seorang lelaki namanya Uwais minta dia berdoa kepada kamu kerana doanya tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Dahsyat tuan-tuan. Dahsyat. Nabi di Madinah, Uwais di Yaman. Nabi kenal dia. Nabi kenal dia. Kerana apa? Kerana seluruh penduduk langit mengenali Uwais Al-Qarni. Semua penduduk langit mengenali Uwais Al-Qarni. Dengan sebab itu, tuan-tuan, saya nak sebut sekali lagi, ibadat kita dalam Ramadan, luar Ramadan. Orang yang beribadat kerana Allah, yang buat baik kerana Allah, dia takkan kurangkan serakaat pun solat yang dia buat hanya kerana pandangan dan pujian manusia tidak memberi kesan dia takkan kurangkan seringgit pun daripada jumlah yang dia infakkan fi sabilillah hanya kerana ejekan dan makian daripada manusia tidak sekali-kali daripada manusia tidak boleh memberi kesan kepada orang yang beribadat yang melakukan kebaikan yang hidup kerana Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa Rasulullah menjadi presiden para nabi dan rasul? Jawapan yang paling utama kerana jumlah ketakwaan dan tingkat ketakwaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling tinggi di kalangan semua nabi dan rasul. Sebab tu waktu peristiwa Israq, dalam peristiwa Israq Nabi yaqazah dengan semua rasul. Pernah dengar tak yaqazah? Ya qazah ni berjumpa dengan roh orang mati. Di sisi Ahlus Sunnah Wal Jamaah berjumpa dengan roh orang mati itu harus. Ha, tapi jangan sampai jumpa syaitan. Jangan sampai jumpa jin. Akhir zaman ni saya banyak dapat kes orang ramai diingat jumpa malaikat tapi sebenarnya jin dan syaitan. No. Ha, banyak saya jumpa kes yang datang mai yang datang ke sekolah rawat dan sebagainya lah ha? yang jumpa tu jin Yaqazah. nabi Yaqazah dengan para rasul apa dia maksudnya nabi berjumpa dengan roh-roh para rasul yang telah meninggal dunia hadis itu sahih Pernah tuan-tuan dah dengar cerita bulan lepas, dua bulan lepas cerita Isra' Mi'raj. Kalau tuan-tuan ceramah, Rasulullah dalam peristiwa Isra daripada Mekah pergi ke Masjidil Aqsa Nabi mengimamkan solat Nabi mengimamkan solat solat siapa penduduk Palestin kah bukan Nabi mengimamkan solat para rasul Bukan Rasul dah meninggal Ustaz. Ya Rasul dah meninggal. Tetapi Nabi melihat mereka secara jaga. Nabi di alam dunia, mereka di alam lain, Allah buka bagi tengok. Ya Qazah, dia panggil. Ya Qazah. Bolehkah macam tu? Bolehlah, ni Nabi tengok. Ketika mana Nabi berimpun dengan roh Nabi Adam, berimpun dengan roh Nabi Musa, berimpun dengan roh Nabi Ibrahim. Nabi mengimamkan mereka. Subhanallah. Ajaib. Nikmat yang besar. Apabila dah semua para rasul berdiri membentuk saf untuk solat, Jibril mengarahkan Rasulullah untuk mengimamkan para rasul. Kata para ulama, di sini kita faham ketua kepada semua para nabi dan rasul adalah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beruntung jadi umat nabi. Beruntung jadi umat nabi dalam masjid ni, semua umat Rasulullah tuan, -tuan bayangkan di mahsyar nanti bila berdiri dengan rupa paras yang sama macam malam ni. Warna kulit yang sama, nama yang sama, ketinggian yang sama, berat badan yang sama, nama yang sama. Tak ada ubah. tuan, -tuan tengok saya macam ni lah. Rendah ni lah. Berat ni lah. Warna kulit macam ni lah. Dengan nama yang dinamakan oleh ibu dan ayah saya di dunia. Sama. Sahabat tanya, Ya Rasulullah, manusia ramai. Ni baru, ni berapa ribu ni tuan. Mana JK Masjid? Hilang lah. Ha? Ah, wajib hijau. Ni berapa ribu ni? Lima. Empat lima ribu. Ya. Ni lima ribu. Ini lima ribu. Subhanallah. Lapan bilion. bilion. Tuan-tuan, lima -tuan, ribu ni saya tak nampak dah yang belakang sekali. Tak nampak dah hidung dia, muka tak nampak. Lapan bilion. Lapan bilion baru yang hidup dua puluh, dua puluh tiga. Seratus tahun lepas. Dua ratus tahun lepas. Seribu tahun lepas. Dua ribu tahun lepas. Allahu Akbar berdiri daripada China sampai hujung Indonesia berdiri. Apa yang dia nampak? Sahabat tanya, Ya Rasulullah, manusia ramai. Sudahlah manusia ramai, ada binatang pula. Sudahlah binatang pun banyak, ada syaitan pula. Sudahlah ada binatang manusia dan syaitan, ada jin pula. Allahu Akbar. Kita boleh bayang mahsyar. Satu alam, satu tempoh masa yang kita semua akan tempuh, mesti tempuh. Nak ataupun tidak, mesti tempuh. Percaya ataupun tidak, Islam ataupun tidak, kamu akan menyaksikan mahsyar. Persiapan dari sekarang. Persiapan daripada malam ni. Sebab tu sahabat tanya, "Ya Rasulullah, macam mana kamu nak kenal?" Macam mana baginda Tuan Rasul nak kenal ini umat kamu, ini umat Nabi Adam, ini umat Nabi... ratusan bilion manusia. Maka kata Nabi SAW, tengok Nabi sebut. Inna ummati, sesungguhnya hanya umat aku yang dihimpunkan oleh Allah di padang mahsyar. Hanya umat Rasulullah SAW akan dihimpunkan di padang mahsyar ghurron muhajjalin min atharil wudu anggota-anggota wudu mereka bercahaya nabi kenal cahaya tuan warna apa pun kulit dia mukanya bercahaya tangannya bercahaya kepalanya bercahaya kakinya bercahaya waktu nabi nampak bercahaya itu nabi kata itu mak aku mak sini Fulan Nabi panggil, mai sini. Kamu umat saya. Saya kenal kamu. Walaupun jarak kita dengan Rasulullah pada malam ini lebih kurang 1444 tahun lebih kurang. Walaupun jauh jarak kita, panjang jarak kita dengan Rasulullah 1400 tahun. Tapi waktu peristiwa dibangkitkan di padang mahsyar, Nabi panggil kita. Nabi kata, "Mari." halumma mari kamu kamu umat saya sebab muka kamu bercahaya tangan kamu bercahaya kepala kamu bercahaya kaki kamu bercahaya malanglah umat rasulullah yang sering meninggalkan solat malanglah umat rasulullah yang selalu meninggalkan solat ceramah mau mai takbir kuat subuh gajah Bukan gajah kadang-kadang sebelah pun tak semayang lagi. Kul 12 tengah hari tak solat lagi. Jangan kuat takbir, jentuan, don kuat takbir tak boleh ikut perang dengan dengan Imam Mahdi, dengan Nabi Isa, takkan mampu ikut perang. Sebab orang-orang yang ikut perang ni dugaan dia besar, makanannya kurang, minumannya kurang, tidurnya kurang, tenaganya kurang. Sebab tu iman dia kena kuat. Mereka adalah pemilik-pemilik iman yang kuat. Kalau solat tak cukup lima waktu, mustahil bersama dengan Nabi Isa AS dan pasukannya. Mustahil. Mustahil. Mereka kena tengok solat. Bila Nabi cerita ada orang Yahudi, dulu Bani Israel. Dulu Bani Israel berjihad fi sabilillah seribu tahun. Jihad seribu tahun. Seorang lelaki berjihad seribu tahun. Keluar rumah pergi berjihad seribu tahun. Umur mereka panjang. Mereka memiliki umur yang panjang-panjang. Nabi cerita, Jibril cerita kepada Rasulullah ada satu orang Bani Israel keluar berjihad daripada rumah dia Selepas seribu tahun baru balik. Seribu tuan-tuan. Seribu tahun baru balik. Bukan keluar pergi main game Dota tiga bulan. Bukan keluar tournament futsal sebulan di luar negara. Bukan. Bukan. Keluar berjihad, bawa pedang, bawa tombak, bawa perisai, bawa baju besi seribu tahun. Lalu sahabat tanya, Ya Rasulullah, umur kita pun 60-70. Yang ini huraian saya. Ini huraian saya. Sebab Nabi sendiri yang sebut dalam hadis lain, umur Nabi umat Nabi Muhammad 60 hingga 70. Di antara 60 hingga 70. Maka bila saat Nabi cerita berjihad seribu tahun, sahabat tanya, Ya Rasulullah, jauh umat kamu nak mengejar pahala dan redha yang dihimpunkan, ibadat yang dihimpunkan oleh umat yang terdahulu. Maka ketika itulah Allah menghadiahkan satu hadiah kepada umat Nabi Muhammad, Allah menghadiahkan satu hadiah kepada umat Nabi Muhammad sampai malam ini. Setahun sekali saja. Daripada 365 hari, hanya satu malam saja. Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad, umat lain tak dapat, Rasul lain tak dapat. Ha, nah, ini perbezaan Nabi Muhammad dan juga Rasul lain. Perbezaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat-umat lain. Sampai malam ini setiap tahun 365 hari ada satu malam yang mana malam itu tidak diberikan kepada mana-mana rasul mana-mana nabi tetapi kebanyakan umat Nabi Muhammad bila 10 malam terakhir 10 malam terakhir itulah paling sibuk mereka dengan persiapan raya paling sibuk mereka dengan cuti paling sibuk mereka nak urus balik kampung maka terlepas kebanyakan umat Nabi Muhammad Lailatul Qadri khairun min Al-Fishah Lailatul Qadri khairun min Al-Fishah Tahun ni tak mau terlepas Tuan-tuan sekalian saya sebut kepada tuan-tuan jangan terlepas lagi Lailatul Qadar pada malam ni pada tahun ini Lailatul Qadri adalah hadiah yang paling besar daripada Allah untuk umat Muhammad dalam bulan Ramadan Tak larat ustaz nak bangun sampai 3 jam. Siapa yang suruh bangun 3 jam? Tak ada ulama ajar untuk bangun 3 jam dapat Lailatul Qadar. Paling kurang umat Nabi Muhammad nak dapat Lailatul Qadar kata seorang ulama, kata seorang alim. Bukan alim zaman ni, tuan alim zaman dulu saya tak ingat nama beliau. Kata seorang ulama besar, paling kurang Insya' berjemaah, tarawih dan subuh berjemaah. InsyaAllah dapat Lailatul Qadar. Yang tu je. Paling kurang subuh, Insya' berjemaah, tarawih dan witir dan ditutup dengan, bukan ditutup, maksudnya subuh tu bangunlah. Ataupun solat. Kalau tak mau semayang berjemaah, solatlah. Nah, ha? Yang paling baik untuk dapatkan sebahagian fadilat Lailatul Qadar itu. Untuk mendapatkan sebahagian kelebihan Lailatul Qadar itu. Jaga tiga semayang ni sepanjang bulan Ramadan. Pulun sikit. Dalam bulan lain solat, Alhamdulillah tak, tak ada tinggal. Alhamdulillah lima waktu ustaz. Tapi biasalah kadang subuh pukul tujuh ada lagi. Subuh habis tujuh setengah Contoh Zuhur dua setengah Salat Alhamdulillah Maghrib kadang-kadang jemaah Kadang di rumah semayang Cuma bila masuk bulan puasa Bila masuk bulan puasa Jaga insya Tarawih Dan juga Subuh Insya Allah dapat Lailatul Qadar Cukuplah 30 kali Lailatul Qadar yang terlepas dari hidup kita. Siapa yang berumur 20 tahun malam ni maksudnya sudah 5 kali Lailatul Qadar. Contoh. Kalau dia balik umur 15. Siapa yang malam ni dalam masjid ni malam ni umur dia 30 maksudnya sudah 15 kali Lailatul Qadar meninggalkan kamu. Seandainya buku catatan itu dibukakan hijabnya, kamu akan melihat dalam buku catatan kamu dan saya tidak tertulis Lailatul Qadar. Wal a'yazubillah. Wal a'yazubillah. Yang ni kita takut. Yang ni saya sendiri takut dan kita semua risau. Tak ada satu pun ketika mana nama kita dipanggil tuan-tuan, nama kita seorang dipanggil. Lalu dibuka buku amalan, kita pun melihat Ramadan kita. Kita ingat kita ingat berapa kali Ramadan sebab kita meninggal umur 65 contoh 65 kita pun tengok senarai tu Ramadan 1 waktu kita umur 14 Ramadan 2 umur 15 contoh Ramadan 3 umur 16 Ramadan 4 umur 17 kita tengok sampai Ramadan ke 40 lebih 45 tiada Lailatul Qadar yang ditulis kita tanya ya Allah mana Lailatul Qadar Allah Ta'ala kata kamu lupa Kamu lupa Wahai para malaikat Bentangkan amalan dia Tunjuk video dekat dia Apa yang dia buat Allah Ta'ala tunjuk Kita pun tengok Kita sendiri main game waktu tu Orang tarawih dia main game Orang tarawih dia layan Netflix Orang tarawih dia dilitar Hari itu dia tanya kepada Allah, Wahai Allah, tak ada ke Lailatul Qadar? Seperti mana tiap-tiap akhir tahun semua orang tunggu untuk nama dia dipanggil pada malam dina. Tiap-tiap akhir tahun semua orang tunggu untuk majlis anugerah nama dia dipanggil. kok kau tahun ni boleh jadi yang terbaik seronok Boleh dapat dapat bonus lebih sikit. Semua orang tunggu. Begitulah manusia akan tunggu di masyarakat yang paling yang paling merisaukan sekali ialah ha, jangan risau ni ni last dah 5 minit lagi tuan-tuan. Ha. saya sejam je. Ceramah saya satu jam je. Ustaz Azhar dua jam lah. Dia muda lagi. Dia isteri bapa tuan-tuan. Dia kuat. Nanti beritahu kat dia. Tu yang dia ceramah dua jam saya tengok tu dia. Masya Allah. Selalunya orang qiyam kuat. Orang qiyam selalunya kuat. Tok tu guru yang qiyam. Betul. Betul. Masya Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Paling kita takut sekali. Saya risau. Kita semua risau. Ialah. Apabila nama kita dipanggil nanti. Nama kita dipanggil. Seorang je pergi ke depan bilion manusia melihat amalan kita. Malu Malu. Tonton bayangkan malam ini di hadapan 5000 orang dalam masjid ini amalan kita yang seminggu dibentangkan di di, papar layar besar depan ni seminggu je. Demam kita, pingsan kita. Kalau malam ini dibentangkan amalan seminggu kita depan 5000 orang, pengsan kita. Bentang. Kita buat daripada minit pertama sampai tidur. Minit esok sampai tidur. Inna wa inna ilahi raja'un. Bayangkan di akhirat esok, Allah panggil di masyar kita bukan lima ribu. Ratusan bilion ada di belakang. Melihat. Bila nama kita dipanggil, antara ibadat yang kita tunggu untuk tengok pahala adalah puasa sebab kita pernah mendengar di dunia dulu pengajian agama kita dengar bahawa pahala puasa dirahsiakan oleh Allah. Dulu kita pernah belajar di dunia dulu ibadat lain Allah ganda daripada 1 sampai 27 sampai 40 50 100 600 700 kecuali puasa. Banyaknya gandaan pahala puasa Allah rahsiakan gandaan pahala puasa Mahsyar kami tunjuk Tiba-tiba ketika dibentangkan oleh Allah Puasa pertama kita umur 15 Kita tengok Allah Ta'ala tulis kosong Lapar dahaga Inna lillah wa inna ilaihi raji'un Pahala puasa Ramadan dua kita Malaikat tulis Rakib dan Atib tulis Lapar dahaga Pahala puasa tahun ketiga kita lapar dahaga 4, 5 sampai 30 pahala puasa Ramadan kita. Kamin sa'imin berapa ramai yang berpuasa. Ini hadis Nabi, sahih. Laisalahu min siyamihi illal ju'a wal atash. Berapa ramai orang-orang di kalangan umat aku yang berpuasa tak dapat apa-apa pahala berpuasa ditulis Ju'atash Benda apa ju'atash? Ju'atash ialah kelaparan Atash ialah dahaga Jangan sampai ditulis lapar dan dahaga Wahai umat Muhammad Nasihat untuk diri saya yang terutamanya dan kita semua Jangan sampai ditulis lapar dan dahaga Kalau nak menyesal, menyesal di bumi Kalau nak minta, minta di bumi sebelum mati Minta malam ini juga Ya Allah Tolong terimalah amal-amal ibadat Dan Ramadan yang kami buat dahulu Boleh boleh. Allah boleh terima ke Ustaz Yang dulu-dulu kami buat yang Allah dah tolak Ya boleh Selama mana kamu masih hidup Sebab itu semua dosa Yang kita buat walaupun seribu tahun Allah boleh ampunkan Padam kesemuanya dengan taubat Nasuhah Dengan taubat nasuha Allah boleh ampun semua sekali sebab tu selama mana masih hidup minta dengan Allah ya Allah ibadat-ibadat kami yang lepas tolonglah terima ya Allah dengan dengan penuh rahmat dan kasih itu Allah tuan terima sebelum bertemu dengan buku amalan kita di di mahsyar lalu para ulama pun sebut daripada hadis itu kata para ulama Dua dosa yang boleh membaham keseluruhan pahala Ramadan yang besar. Ingat tuan-tuan. Dosa ini dilakukan oleh hampir kebanyakan oleh umat Nabi Muhammad hari ini. Kata para ulama, dua dosa yang boleh membaham keseluruhan pahala Ramadan. Al-ghibat wal-kadhib. Mengumpat dan menipu. Mengumpat dan menipu. Kamu update, upload, repost, retweet status benda tipu, benda bohong, benda mengumpat aib orang itu semua termasuk yang ni. Termasuk yang ni. Hari-hari umat Nabi Muhammad buat hari-hari. Bahkan kalau ada orang jatuh motor, tangkap gambar dulu baru tarik tangan pak cik tu. Ni bukan contoh, ini yang berlaku. Orang jatuh motor, orang insiden. dia video dulu 10 saat. Macam mana pakcik okey ke? Tangan duduk macam ni. Kaki okey ke kak, pakcik? Pakcik tu sampai tak dia cakap. Kaki tersepit. Semua okey ke pakcik? Ni tangan duduk, rakam ni. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Gila upload. Al-ghibatu wal. Kazib. Hati-hati dua dosa yang boleh membaham sepenuhnya pahala Ramadan, pahala puasa Ramadan. Ghibah, mengumpat. Wal kathib. Dan juga menipu. Kalau ada orang main mengumpat depan kita, mengumpat orang lain depan kita dalam bulan Ramadan, Nabi kata, beritahu kat dia, Ana sa'im, aku puasa. Lepas tu bangun. Nabi suruh beritahu, beritahu kat dia, Ana sa'im, maaf, aku puasa. Lepas tu bangun. Jangan hina dia. Tak payah kata, Wahai ahli neraka, aku puasa. Satgi bergaduh, huh? tumbuk pula. Tumbuk-tumbuk. Habis pahala puasa juga. Tak payah tambah-tambah. Sebut kat dia, Anas Saim, aku berpuasa Ramadan. Bangun, cukup. Ha, buat kemah, buat alim. Yang tu baby. Dia nak kata, buat kemah ke buat alim ke? Itu urusan dia. Urusan kita, sampaikan apa yang disuruh oleh Rasulullah SAW. Semoga kita semua dapat Ramadan yang diberkati bulan tahun ni, insyaAllah. Ramadan dah dekat, semoga Allah jadikan kita semua rajin. Diberikan hidayah yang berterusan untuk beribadat dalam Ramadan kali ini. Saya doakan tuan-tuan sama-sama kita doa semua dapat Lailatul Qadar insya-Allah tahun ni. Insya-Allah tahun ni kita doakan wahai Allah, lembutkanlah hati kami ya Allah. Mudahkanlah untuk kami buat ibadat tahun ni wahai Allah. Jadikanlah kami hambamu, ya Allah yang kami beribadat sepanjang hidup kami ya Allah. Bukan dalam bulan Ramadhan semata-mata, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami belum pernah merasakan Laylatul Qadar. Wahai Allah, bagilah kesempatan kepada kami untuk kami dapat Laylatul Qadar pada tahun ini dan tahun-tahun selepas ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kalau kau matikan kami pada tahun ini, Ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Wahai Allah, Ya Tuhan kami, kami hadir malam ni semua nak pahala dan nak rita mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, pasti ada orang yang salih, yang tidak ditolakkan doanya di kalangan kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami himpunkan semua yang ada dalam masjid ini dalam syurga firdaus semua ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami berikanlah syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tempatkanlah kami dalam syurga bersama kekasih kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikanlah kami peluang untuk dimahsyarkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matikanlah kami dengan -kan husnul khatimah bersama ahli keluarga kami. Masukkanlah kami ke dalam syurga di pintu syurga serentak dengan Nabi saw. Amin. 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 Sekadar tu dulu. Uh, tabung ehya ramadan. Tadi saya nampak dah warna merah tadi. Tabung ehya ramadan oleh petugas masjid bergerak lagi. Gerak ke belum gerak. Ah, ha, kita nak lancarkan tabung Ihya Ramadan yang dibuat oleh jawatan kuasa Masjid Al Imam Syafi'i. Mana tak nampak pun. Jangan jangan buat keluar tabung masing-masing eh. Satgi buat keluar uncang masing-masing pula. <laughs> Ini uncang masjid sahaja. Uncang masjid untuk Ihya Ramadan. Untuk Ihya Ramadan saya akan terus pulang. Tak ada salam-salam lah -salam. tuan-tuan. Minta maaf banyak. Esok nak pergi umrah, saya nak balik sungai petani. Esok nak patah balik mai. Jadi letih. Dan esok ada beberapa mesyuarat di sungai petani. Ha, beberapa mesyuarat. Jadi saya nak minta izin. Lepas ni saya turun, terus balik. Dan tak ada salam. Kita tadi kita dah berdoa ramai-ramai. Saya doakan tuan-tuan semua masuk syurga firdaus insyaAllah. Allah. Ha. Ha, kita semua dirahmati oleh Allah sepanjang hidup kita insyaallah mati dalam keadaan husnul khatimah di yang tu saja sallallahu uh, alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh